impian bekas Ketua Dato' UMNO bahagian Dungun, Zahlia Long, untuk bertemu Perdana Menteri dimakbulkan apabila Perdana Menteri berkunjung ke rumahnya di Dungun hari ini. Zahlia berkata kali terakhir beliau bertemu Perdana Menteri ialah 6 tahun lalu sebelum uzur akibat mengidap penyakit kencing manis darah tinggi dan diserang angin ahma. Beliau yang berkecimpung dalam UMNO dan menjadi Ketua Dato' UMNO bahagian Dungun sejak 30 tahun lalu berkata setiap hari beliau berdoa untuk bertemu dengan Najib.